PAP sampai sekarang tak berubah. Deklarasi setapak masih dicatat dalam laman rasmi dia. Apa dalam deklarasi setapak? Dalam satu perhimpunan kerajaan. Di Putrajaya, dulu sebelum ni di, di kompleks kerajaan, memang semenjak daripada zaman Tun Razak, ada himpunan pegawai kerajaan, himpunan bulanan. Selalu himpunan bulanan ni bercakap soal dasar kerajaan, soal polisi, soal politik. Tiba-tiba sampai Anwar Ibrahim dia boleh sebut yang saya tak faham kenapa dia perlu sebut. Dia mengatakan bahawa oh agama ni kita jangan keliru. Contohnya pemuda Al-Kafi kan. Ketika itu belum Islam dan pemuda Al-Kafi ni Kristian. Anwar Ibrahim, kamu tahu atau tidak, Kristian itu kitabnya ialah Bible. Bible. Ha? Dan bukan Injil. Bukan Injil. Dan agama Tauhid ni semenjak Adam dan perlengkapnya adalah Muhammad. Kita tidak pernah lari daripada satu garis Tauhid mengesahkan Allah. Maka Anwar telah memfitnah Al-Kafi. Saudara, kenapa benda ini dilontarkan? Sebab dia nak kita jadi seperti tempat lain. Di sini Islamnya terpelihara. Maksud saya apa? Kalau kita boleh mengiktiraf Kristian sebagai pengikut ataupun uh, orang yang mengikut Injil, maka kita ikhtiraf Kristian itu ahli kitab. Kalau kita iktiraf Kristian itu ahli kitab, maka halal sembelihannya. Maka apabila anak kita besok bawa balik, bapa saya bawa balik Joseph ah. Nak buat Joseph ni nak kahwin. Joseph ni agama dia ke apa? Kristian. Tak boleh lah kau nak masuk Islam lah dulu. Eh tak. Nur Ibrahim Koba, dia ni ahli kitab. Sama dia, Injil. Sedara, plural sekular ni dah mengarut sangat dalam gerakan Islam dalam menjahanamkan pemikiran rakyat Malaysia sesudara sampailah ke bab panduan ha. panduan yang dikeluarkan oleh Menteri Agama sedara dua tahun lepas video budak-budak Melayu dalam TikTok apa semua ingat tak Budak-budak Melayu seronok ikut perarakan Taipusam, dia olak sama, wil-wil-wil-wil dia. Video tersebar, Menteri Agama diam. Banyak kes tersebar, Menteri Agama diam. Menteri Agama ni, Menteri Agama paling tak guna, memang minum air kencing DAP. Tetapi masalah dia, Menteri Agama ni tiba-tiba, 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 bercakap soal apa? Keluar garis panduan. Keluar garis panduan. Sedara tahu tak kenapa asal-usul keluar garis panduan itu? DAP selepas daripada kajian yang mereka lakukan, mereka mula menyusut dan hilang undi orang bukan Melayu khususnya Cina. DAP hilang undi orang Cina. Kerana apa? Kerana Makin teruk keadaan ekonomi. Orang Cina ni mudah susah cari makan, dia campak. Maka untuk itu, dia telah menunggang isu agama Islam. Apa peranan yang Menteri Agama buat? Menteri Agama telah lontarkan satu benda yang menggambarkan seseolah agama akan mengikat kerajaan dan membuat satu benda baru dalam kerajaan. Oi, oh, DAP jawab, tak boleh, tak boleh, tak boleh kan? Sokabah Cina dibakar sentimen itu. Supaya apa? Supaya orang Cina takut. Lupa persoalan ekonomi, lupa persoalan pengurusan yang teruk, maka melihat Islam sebagai ancaman. Islamophobia ini telah dibuat oleh kerajaan sendiri. Maka, setelah itu berlaku, Anwar buat pengumuman. DAP ni bahawa tak perlu garis panduan kerana orang Islam kenal garis sendiri. Ha, Anwar Ibrahim, kau lelaki dengan perempuan pun kau tak kenal, ini pula kau nak kenal garis sendiri. Sesara yang saya hormati sekalian, Anwar Ibrahim ni, dia pergi, boleh tengok di muka buku saya, dia pergi top ekong. Orang tunduk kat berhala, dia tunduk. Dia pergi kuil Sikh Pakai logo Sikh yang pakai kain tiga segi tu kan Dia pakai logo agama Dia tak peduli semua benda Dia binatang politik Asal aku jadi Perdana Menteri Sesedari yang saya mati sekalian Bila anwar umum anwar umum DAP mula tunjuk Tengok Itu sebab DAP kena ada dalam ini kerajaan Orang Cina kena terus sokong DAP Mengalihkan kegagalan Menguruskan ekonomi Tipu rakyat Tunggang dan buruk Dan fitnah agama Islam Ini negara menteri agama ni Jangan ada orang yang Oh kita kena sokong menteri agama Ini semua alat wayang semata-mata Sesedari yang saya mati sekalian Lebih-lebih lagi Dalam isu Raja Melayu Saya rasa sedih Silaga kena faham, saya orang yang mempertahankan raja Melayu. Perikatan Nasional, PAS dan juga Bersatu kita pertahankan raja Melayu. Ini warisan sistem kekhalifahan Islam. Kita pertahankan. Tapi perkembangan terbaru bila masuk dalam parlimen ketika tuanku berucap menggambarkan seolah-olah Kerajaan sedang mentadbir dengan ekonomi paling baik dalam sejarah Malaysia. Tak pernah, saudara. Tak pernah lagi ada satu berita titah raja. Akhirnya ratus ribu, puluh ribu orang gelap. Saudara, saya jujur. Nak kata yang gelap tu derhaka, tak boleh sebab itu realiti. Yang derhaka ialah kerajaan Malaysia kerana membekalkan maklumat dan ucapan kepada tuanku benda yang tipu dan bohong. Dia bekalkan maklumat yang salah. Malah Hasan Karim, ahli parlimen Pasir Gudang, bangun dalam dewan, tunjuk kat mana antara benda yang menipu dalam perkara tersebut. Akhirnya, akhirnya, eh, ha? Tuanku menjadi bahan lelucon, bahan ketawa. Saudara saya lagi sedih, tuanku pergi berubat ke luar negara. Kita harus mendoakan kesejahteraan semoga tuanku. Saya siap buat posting, saya tulis balik doa sifat untuk tuanku. Tapi seluruh Malaysia pun saudara ada yang ketawa, malah orang bila buat posting tu Rakyat Malaysia, ni posting tuan ku sakit gering ni. Semoga Tun Mahdi baik, semoga Sultan Kedah dipelihara Allah, semoga Sultan Selangor dipelihara Allah. Nampak tak respon rakyat tak hormat. Sebab apa? Sebab kerajaan menyebabkan benda ini. Tapi saya nak saudara pandang lebih jauh. Apa pandang lebih jauh? Pertama, ini kerja puak-puak PAP deklarasi stapak 1967 saya so, kena faham ketika kita pisahkan tu kerana PAP menipu eh bertanding juga di semenanjung tu panjanglah kisah dia akhirnya tuan ku buang ada ahli parlimen PAP pun menang macam di bangsa dan sebagainya maka mereka telah buka DAP dan mereka telah berkonvensyen pada tahun 1967 Deklarasi setapak, saudara ada handphone kan? Google deklarasi setapak 1967 DAP. Saudara akan disambungkan ke laman sesawang DAP. DAP sampai sekarang tak berubah. Deklarasi setapak masih dicatat dalam laman rasmi dia. Apa dalam deklarasi setapak? Pertama, menganggap Bumi Putra dan bukan Bumi Putra adalah kelas masyarakat yang zalim macam dasar apatai. Sudah tentu kerana itu mereka akan langgar raja. Malaysia harus kekal sebagai negara sekular. Tidak ada agama patut masuk dalam pentadbiran. Ini perjuangan DAP. Dan untuk itu, dia kena langgar ranap payung negara, payung Islam, payung orang Melayu, iaitu raja-raja. Untuk langgar raja-raja Melayu, dia mesti buang kedaulatan raja. Kedaulatan raja dijamin dalam perlembagaan. Mereka dah tahu nak menang dua per tiga macam mana. Tapi kalau terus cabut, orang marah. Rakyat bangun. Jadi orang Melayu kena dilatih supaya tidak hormat raja. Macam mana nak latih tak hormat raja? Meniaga dengan Sultan Kelantan? Farhas, kita tak tahu. Tapi sengaja Farhaj umum, saham aku sebahagian adalah Sultan Kelantan. Bukan kita umum, Farhaj umum. Ini bangsat mulut puaka, bukan tiga harga. Sedara, meniaga, bagi raja meniaga. Ah, ha? You mobile lah apa semua. Siapa umum? Kerajaan umum. Sedangkan dalam perlembagaan tulis apa? 34 kurungan 3, 34 kurungan Raja-raja Melayu tak boleh meniaga. 34 kurungan 4 menyebut dengan jelas, Raja-raja Melayu tak boleh ada gaji selain daripada peruntukan kerajaan untuk memelihara institusi raja-raja. Siapa yang pecahkan ini? Mereka. Sebab apa mereka pecahkan? Untuk rakyat mula rasa resah gelisah. Sama seperti ketika rakyat susah, suruh raja puji kerajaan daripada sudut ekonomi. Akhirnya saudara Gagasan deklarasi setapak akan dilaksanakan Rakyat kena sedar Ampun tuanku beribu-ibu ampun Raja-raja Melayu kena sedar Bahawa lahanat PAP Dekpuak-puak yang pegang deklarasi setapak ini Sedang laksana nak ubah sejarah kita Itulah kampung Melayu tak ada warisan Pergi buat kampung Cina ha? Baku teh tu so babi boleh jadi makanan warisan mana amno diam mana orang wakil rakyat bukan Melayu dalam kerajaan diam sebab apa mementingkan perut dan benda di bawah perut semata-mata